Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HCP sedang menyiasat dakwaan berlakunya gangguan bekalan ayam sehingga menyebabkan kenaikan harga di Terengganu dan Kelantan. Timbalan Menterinya Datuk Rosul Wahid berkata siasatan ke atas pembekal dan pemborong perlu dibuat bagi memastikan kesahihan dakwaan itu. Dalam satu kenyataan, beliau berkata pihaknya tetap akan menjalankan siasatan menyeluruh meskipun isu itu didakwa hanya berlaku di beberapa kawasan. Harga ayam kini stabil dan masih mematuhi harga siling ayam standard yang ditetapkan iaitu RM9.50 sekilogram. Mengulas isu bekalan ayam dan telur ketika ini, beliau berkata bekalan kedua-dua barangan itu mencukupi bagi menampung keperluan dan permintaan pengguna.